Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat berjumpa kembali di Pendakwah Teknologi. Okey, episod kali ni saya nak tunjukkan dekat anda benda ni. Ini adalah satu orang kata apa dashcam kamera daripada syarikat yang bernama S-Dome ni dan model yang saya pegang ni adalah model M550. Okey, sebenarnya ada cerita di sebalik orang kata apa kamera kereta ni. Okey, sebelum saya rekod yang bahagian yang duk bersembang orang kata apa headshot duk bersembang dengan anda ni kan. Sebenarnya saya dah install kamera ni dalam kereta isteri saya semalam. Tapi nak dibuat cerita, hari ni, pagi tadi, beberapa jam sebelum saya rekod benda ni, isteri saya dia terbabit dengan kemalangan sikit lah. Dan kebetulan waktu tu, saya dah pasang dah benda ni. Jadi masa tu nampaklah apa yang berlaku. Okay, tapi saya minta maaf lah, saya tak boleh nak tunjuk footage yang berlaku tu sebab kami dah pergi report polis semua kan. Dan polis pun kata, tolong jangan tunjuk benda ni, jangan viral dan sebagainya sebab masih lagi dalam siasatan lah. Tapi memang sangat-sangat baru berlaku dalam beberapa jam sebelum saya buat video ni. Okay, tapi apapun dalam episod kali ini, saya akan tunjuk dulu dekat anda kalau anda beli model M550 ni, apa yang anda akan dapat dalam kotak ni, lepas tu cara anda nak configure pakai telefon dan cara nak install dalam kereta. Nah, tu yang saya buat di video nak install dalam kereta tu. Dan last kali saya akan tunjuk dekat anda satu sample footage. Dan sambil-sambil tu saya akan cerita juga dekat anda kenapa pentingnya untuk anda ada satu orang kata apa dash camera ni yang boleh record dalam, depan dan juga belakang kereta anda. Alright, saya mulakan dulu dengan unboxing yang mudah. Saya letak semua barang atas meja untuk nak tunjukkan dekat anda apa yang anda akan dapat dalam kotak tu. Okay, yang saya pegang ni, ini adalah dia punya main unit. Jadi dia ada GPS dekat atas tu, lepas tu dia ada LCD screen sekali. Okay, LCD screen tu dia bukan touch screen, jadi anda kena gunakan button dekat bawah tu untuk navigate menu lah. Sambil-sambil tu dia bagi sekali juga dengan SD card. So SD card dia pun cat S-Dome juga. So dia bagi kat saya yang size 64GB. Sambil-sambil tu dekat main unit ni, dia ada beberapa orang kata apa port ataupun connection port lah dekat sini kan. Nanti saya akan tunjukkan anda kegunaan connection port tu semua. Alright, jadi ini adalah kamera depan. Sekarang saya tunjuk pula dekat anda kamera untuk dalam kereta ataupun dia panggil cabin camera. Okay, jadi modul cabin camera ni dia ada satu port mini HDMI kat tepi tu. Cara nak sambungkan modul ni senang saja. Dekat main unit belah kanan tu dia ada satu port untuk cucuk mini HDMI kat situ kan. Jadi anda cucuk saja yang cabin camera tu kat tepi tu. Selesai. Jadi sekarang ni dah ada satu kamera untuk tengok depan dan satu lagi kamera untuk tengok dalam kereta. Ini pula adalah kamera belakang. Jadi kamera belakang ni dia bagi satu kabel yang sangat panjang lah sebab kita nak letak benda ni kat belakang kereta kan. Okay, lepas tu kabel ni dia bagi sambungan yang micro HDMI. Okay, macam mana nak sambungkan benda ni? Senang je. Okay, mari saya buka dulu kabel ni tunjuk dekat anda. Okay, kita ambil yang kepala yang micro HDMI ni. Kalau tadi yang cabin tu dia pakai mini HDMI. Yang ni dia pakai micro HDMI. Dekat main unit belah kiri tu dia ada satu port dekat atas SD card tu kan. Anda cucuk macam ni. Okay, jadi bila anda dah cucuk macam ni, maka sekarang lengkaplah kamera depan, kamera dalam kereta dan kamera untuk belakang kereta pula. Untuk nak hidupkan kamera ni, dia ada satu USB mini punya port lah dekat bahagian GPS tu. Dia bagi dekat anda sekali, ya, charger kereta tu kan. Okay, jadi bila anda cucuk power dekat dia, ada lampu kat kiri kanan tu kan. Dia akan menyala lah dekat LCD screen tu. Lepas tu dia keluar lah perkataan S-Dome tu. Alright, jadi bila anda cucuk kamera dalam kabin dan juga kamera belakang, secara automatik kan, bila anda buka aja ataupun turn on device ni, dia akan terus detect kamera dalam kabin tu dan kamera belakang macam ni. Anda tak payah nak setting apa. Mungkin depan ni anda kena setting lah macam masa dan sebagainya kan. Tapi secara umumnya, dia terus nampak macam ni. Ni saya tunjuk dekat anda lah sekali imbas apa yang anda akan nampak dekat depan kereta anda bila anda dah lekat unit ni dekat cermin kereta anda tu. Yang biru tu, itu adalah dia punya pelekat yang kita akan tampai kat cermin lah. Dan situ jugalah dia punya GPS kan. Okay, jadi kalau anda ada dia punya cabin camera, dia akan jadi panjang macam ni lah. Sekarang ni, saya tengah duk tekan button down ataupun button bawah tu selama 2 saat untuk nak enablekan Wi-Fi mode pada dashcam ni. Okay, tujuan saya buat macam ni adalah untuk nak membolehkan saya connect telefon saya secara wireless kepada dashcam ni menggunakan aplikasi S-Dome yang anda boleh download daripada Google Play Store dan juga Apple App Store. Okay, jadi bila anda dah enablekan Wi-Fi mode, bila anda buka Wi-Fi dekat telefon anda tu, dekat Wi-Fi list tu, anda akan nampak lah dia tulis M550 dekat situ. Lepas tu, password untuk nak connect kepada Wi-Fi tu pula adalah 123456789. Nah, itulah dia punya default password untuk model ni. Jadi, bila saya dah bersambung kepada Wi-Fi yang daripada S-Dome punya kamera dashcam tu, maka saya boleh gunalah aplikasi S-Dome ni untuk nak buat macam-macam, nak download gambar lah, nak setting dan sebagainya lah.
Ni saya tunjuk dekat anda beberapa settings yang anda boleh buat melalui aplikasi S-Dome je lah untuk kamera. Okay, first kali yang photo size, default dia adalah 12 MP, maksudnya gambar lah, size 12 MP. Okay, video resolution, maksudnya video recording ni saya pilih yang paling besar. Ini adalah 2K lah, dia bukan 4K, 30fps. Okay, untuk loop recording, maksudnya berapa lama satu recording video tu, saya pilih 3 minit. Maksudnya setiap 3 minit sekali record. EV ni pula adalah dia punya exposure, biarlah kosong-kosong, tak ada masalah apa kan. Okay, so lepas tu bahagian motion detection ni saya siap dia on, dia memang default on. Lepas tu audio recording ni pun saya on lah supaya kita boleh dengar suara dalam recording tu nanti kan. Okay, untuk G-sensor ataupun accelerometer ni saya biar dia mal lah, tak ada masalah apa yang tu. Okay, untuk video playback ni pula dia kata front camera saja, saya nak untuk tunjuk semua all camera, maksudnya depan nampak, dalam nampak, belakang pun nampak. Okay, itu adalah orang kata apa general settings lah. Alright, untuk system settings pula, ni yang date dengan time ni senang. Bila anda tekan dekat situ, dia akan copy masa dengan tarikh daripada telefon anda pergi ke dalam kamera tu. Lepas tu saya nasihatkan sebelum anda pakai, anda format lah dulu SD card tu. Bila dah selesai semua, kita boleh baliklah kepada bahagian dashcam preview ni. Nanti dia tunjuk dekat anda lah. Jadi dashcam preview ni adalah live preview lah. Maksudnya nampak bahagian depan, nampak bahagian dalam kabin dan juga bahagian belakang. Cuma buat masa sekarang ni masih nampak atas meja lah, sebab saya tak pasang dalam kereta lagi. Aplikasi S-Dome ni pun penting juga, sebab nanti kalau anda nak download video recording footage apa kan, semua anda boleh gunakan aplikasi ni. Jadi sama ada anda copy melalui SD card tu ataupun anda boleh connect phone anda melalui Wi-Fi, salah satulah. Okay, jadi kalau nak cepat, contohnya kalau berlaku accident ke apa ke, anda connect melalui Wi-Fi dan anda boleh download semua video tu masuk dalam telefon anda. Senanglah nak tunjuk kat polis dan sebagainya. Sambil-sambil itu saya tunjuk dekat anda yang dashcam preview ni lah. Okay, dashcam preview ni dia ada dua cara nak tengok. Satu yang cara menegak macam ni ataupun yang kita panggil vertical view tu. Lepas tu yang melintang macam ni. Yang ini kita panggil horizontal view. Okay, jadi bila anda buat horizontal view macam ni, anda akan boleh tengok dashcam preview tu dengan lebih jelas lagi. Anda nak tengok satu bahagian kamera saja pun boleh. Anda tengok tiga-tiga kamera serentak pun boleh juga. Tak ada masalah. Alright, sekarang saya akan tunjuk dekat anda macam mana saya pasang dashcam ni dalam kereta isteri saya. Okay, so kereta isteri saya ni dia kecil sikit. Jadi bila saya nak pasang benda ni, duk buat kerja ni, bergoyang-goyang habis satu kereta tu kan. Okay, so saya akan mulakan dulu dengan pemasangan yang main unit ataupun yang kamera depan tu. Okay, so biasanya kamera depan ni orang akan letak dekat bawah cermin tengok belakang tu ataupun yang kita panggil yang rear view mirror ni, sebab benda tu biasanya dekat tengah-tengah cermin. Jadi kalau anda letak kamera kat bawah tu, insyaAllah tengah-tengah lah kan. Okay, untuk kabel dia pula, saya jolok masuk pakai alat yang biru yang dia bagi itu untuk naik ke atas yang roof lining tu. Jadi bila kabel tu naik atas tu, saya tak payah nak gam apa, dia akan duduk atas tu elok terletak lah, tak jatuh tak apa dah. Bila dah selesai bahagian atas roof lining tu, ni kabel ni dah sampai dekat bahagian A-pillar kan. So kebetulan kabel ni saya boleh jolok masuk kat dalam cover A-pillar tu menggunakan alat biru ni. Jadi saya tak payahlah nak cabut buka cover A-pillar tu. Okay, lepas tu untuk kabel ni nak turun ke bawah pula, saya selitkan dia masuk dekat dalam orang kata apa, weather seal ataupun yang seal pintu ni lah. Okay, sebenarnya saya ingat nak tarik getah ni, tapi getah ni dia agak susah nak tarik. Jadi saya jolok-jolok masuk macam tu lah. Saya kemas elok-elok. Jadi bila dah selesai masukkan kabel tu semua, saya tolak-tolak sikit lah yang mana yang kabel tu muncul keluar. Jadi sekarang dah kemas, tak nampak langsung kabel. Bila selesai bahagian A-pillar tu, saya pun teruskanlah masukkan kabel ni dekat dalam door trim ataupun yang hak getah ni lah kan. Okey, jadi saya masukkan sampailah dekat bahagian lebih kurang tengah-tengah pintu tu, dia ada satu macam orang kata gap dekat situ yang mana saya boleh buka cover tu. Jadi saya buka cover tu untuk nak masukkan kabel ni dekat dalam cover tu. Jadi tak nampaklah kabel ni. Dekat bahagian dalam cover plastik bawah steering wheel ni, saya dah lekatkan dengan pencangkuk kabel yang S-Dome bagilah ada dalam kotak dia kan. Jadi bila pencangkuk kabel tu ada dekat situ, saya cangkuk je lah kabel dekat situ supaya dia duduk terletak dekat bawah steering wheel tu. Seterusnya, saya teruskanlah untuk nak orang kata apa, lalukan kabel ni elok-elok dekat celah plastik cover ni semua kan. Jadi kebetulan plastik cover ni dia ada gap sikit dekat situ, jadi saya boleh gunakan alat biru ni untuk tolok kabel masuk kat dalam tu. Jadi kita nampak kemas lah, kabel tu tak nampak. Cuma dekat bahagian ni, dia tak ada lubang dekat situ, jadi saya kena lekat dengan gam lah nanti. Sekarang ni, saya akan pasang pula yang kamera depan tu. Jadi untuk nak pasang kamera depan tu, dia ada bagi satu orang kata apa, macam satu stiker jernih ni untuk kita tampalkan dulu dekat atas cermin tu. Jadi tujuan dia adalah nanti kalau kita nak cabut dashcam tu, kita cabut sekali dengan stiker transparent ni. Sebab kalau anda lekatkan terus kamera tu dekat atas cermin, bila anda nak cabut dia satu hari nanti, dia punya double tape tu memang kuat, nanti dia akan berbekas dekat atas cermin tu. Saya dah kenal dah dulu. Jadi bila dia bagi yang film ni, senang. Anda lekat atas film tu, lepas tu kalau bila-bila anda nak cabut nanti, anda cabut dengan film-film tu. Dan film ni dia pun bagi dua keping. So ni saya dah pakai sekeping lah.
Dekat atas stiker transparent film ni, dia ada satu kotak tau untuk kita nak tampai yang kamera depan tu nanti. Ha, jadi untuk nak elakkan benda ni daripada sengit, ha, saya pakailah yang water level ni nak tengok betul ke tidak yang garisan tu kan. Ha, jadi bila dah agak-agak yang orang kata tengah-tengah tu, ha, dan saya teruskanlah untuk nak tampai dia. Lepas saya tampai benda ni, dia adalah sikit bubble-bubble kat situ. Jadi saya pakailah kad ni untuk nak tolak bubble tu keluar kan. Tapi dia masih ada lagi yang bubble sikit-sikit tu. Tapi tak apa, sebab bila nanti bila kita parking dekat bawah panas apa nanti, ha, nanti bubble tu hilang lah. Lepas selesai lekat transparent film tu, ha, jadi sekarang saya boleh lekatlah kamera depan ni. Okay, tapi untuk nak elakkan saya lekat kamera depan ni secara sengit, saya gunakanlah lagi sekali water level tu. Agak-agak dia nampak straight tu, ha, saya lekatlah. Masa nak lekat kamera depan ni, ha, pastikan anda tekan-tekan sikit lah dekat bahagian dia punya GPS unit tu sebab pelekat tu duduk dekat situ. Tapi jangan tekan kuat sangat lah kan, tekan biasa-biasa ya. Agak-agak macam dia dah rapat elok kat situ, benda tu dah secure, dah elok, ha, then okey lah. Langkah terakhir dalam pemasangan kamera depan ni, ha, ni saya cucuklah dia punya power cable. Ha, ni adalah yang power cable yang mini USB tu lah. Jadi dekat tepi GPS unit tu ada port untuk mini USB tu, saya cucuk macam ni. Ha, lepas tu saya kemas-kemaskanlah sikit kabel dekat atas tu supaya tak nampak sangat. Kalau tadi saya duk pasang kabel untuk kamera depan, ha, ni saya kena pasang pula kabel untuk kamera belakang pula. Laluan kabel tu dia sama macam masa saya duk pasang kamera depan tadi. Cuma bezanya bila dah lepas A pillar tu, saya kena masukkan kabel tu dekat dalam getah ataupun yang kita panggil lining ni, dekat pintu bahagian driver tu. Ha, jadi saya masukkanlah kabel dekat getah tu, tolak-tolak-tolak elok untuk nak tarik sampai ke bahagian belakang kereta. Dekat B pillar ni kebetulan saya boleh tarik cover penutup dia. Ha, jadi saya tarik sikit lah, saya tak buka semua. Ha, jadi saya masukkan kabel dalam tu. Ha, lepas tu saya masukkan pula kabel ni, saya jolok dekat di antara cermin dengan orang kata apa, seat belakang ni. Ha, kereta ni dia hanya dua pintu, jadi belakang ni tak ada pintu. Ha, jadi saya jolok masuk dekat dalam tu lah. Dia ada ruang sikit, jadi kabel ni saya tolak-tolak masuk dalam tu. Ni saya dah sampai dekat bahagian belakang lah. Jadi kebetulan dekat C pillar ni ataupun yang pillar belakang ni, dia punya plastik cover tu boleh buka. Ha, jadi saya buka dan saya simpanlah lebihan kabel dekat situ. Adalah lebih dalam, lebih kurang dekat setengah meter macam tu lagi kan. Okay, lepas tu yang anda nampak yang terbonjol dekat atas tu sikit, ha, itu adalah untuk nak sambungkan kamera belakang tu lah. Untuk nak pasang kamera belakang ni, dia bagi tiga cara. Cara yang pertama tu dia kata boleh lekat dekat roof lining tu, ataupun kita boleh screw dekat roof lining tu. Lepas tu cara yang kedua pula, kita lekat dekat bahagian dalam cermin belakang tu, maksudnya dekat pintu bonet tu, kita carilah cara untuk tarik kabel dan lekatkan dekat cermin dalam tu. Ataupun boleh lekat dekat nombor plate, maksudnya dekat luar kereta. Ha, jadi saya pilih cara yang pertama lah, saya lekatkan dekat roof lining tu. Mula-mula saya ingat nak screw dekat situ, tapi saya tak nak rosakkan roof lining tu, jadi saya tampailah dulu pakai double tape. Kalau lepas ni jatuh, nanti saya tengok lah macam mana nak bagi lekat kan. Tapi buat masa sekarang ni, saya tengok dah dekat 2 hari pakai, okey-okey lagi lah, tak jatuh. Ha, jadi saya letakkan dekat tengah-tengah, dekat roof lining belakang tu. Tapi sebelum saya lekat tu, saya test dulu lah, saya tutup bonet apa, saya tengok nampak ke tidak. Ha, jadi bila saya dah tengok okey, ha, saya lekatlah dekat situ. Bila dah selesai semua, ha, ni saya check dekat main unit tu, bila saya turn on dia, saya dah nampak tiga-tiga bahagian. Kamera depan, kamera dalam dan kamera belakang. Semua nampak clear, cantik, tak ada masalah apa. Alhamdulillah. Sekarang saya akan tunjukkan dekat anda footage daripada dashcam S-Dome ni. Jadi footage ni saya tak edit apa-apa, saya copy terus daripada SD card dia lah. Okey, jadi saya akan tunjukkan dekat anda ke semua tiga-tiga bahagian tu. Saya tunjuk dulu bahagian depan, lepas tu bahagian dalam, ha, lepas tu saya tunjuklah bahagian belakang. Ha, ni saya suruhlah isteri saya bawa kereta kan. Okey, dan apa yang menarik adalah anda boleh tengok dekat bahagian bawah footage tu, dia dah cerita elok-elok tarikh, masa, koordinat, kelajuan, semua maklumat jelas dekat situ. Sambil tu saya bagi anda dengar juga sekali dia punya audio recording.
Jadi itulah dia cerita tentang dashcam daripada S-Dome ni, model M550. Okey, tapi sambil-sambil itu saya nak tekankan lagi sekali dekat sinilah. Memang penting untuk anda ada satu dashcam yang boleh rekod tiga bahagian dalam kereta anda. Itu bahagian depan kereta, bahagian dalam kereta dan juga belakang kereta. Tak kisahlah anda nak beli S-Dome ke, anda nak beli model apa sekalipun. Kalau boleh, kalau anda ada duit lebih sikit ke apa ke, belilah yang boleh rekod tiga-tiga tu. Ha, sebab apa saya kata macam tu? Sebab contoh kan saya kata isteri saya dia ada kemalangan sikit kan? Jadi kalau pihak yang satu lagi tu nak tuduh isteri saya kata, oh benda ni berlaku disebabkan kecuaian isteri saya. Contohnya dia tengah pegang telefon ke, ataupun dia lalai masa dia bawa kereta tengah duduk bersembang dengan orang ke apa kan? Jadi bila ada kamera yang nampak dalam kereta, kita boleh sangkal semua tuduhan tu. Sebab nampak clear sama ada kita pegang telefon ke ataupun kita memang tengah duduk bagi perhatian. Dan dalam masa yang sama juga, bila ada tiga angle macam tu, kita boleh nampak dengan jelas kesalahan yang orang buat dekat kita tu. Maksudnya daripada belakang kau dia terlanggak, lepas tu daripada dalam kamera yang sisi dalam tu, dia akan nampak tepi belah kanan kita ni. Cermin tu kita akan nampak. Jadi sampai ke depan pun nampak. Jadi itu yang pentingnya kenapa anda kena ada kamera yang tiga sisi ni. Okay, jadi daripada situ tu, dia mungkin boleh membantu anda untuk kalau ada jadi apa-apalah. Memanglah kalau boleh kita minta janganlah kena accident dan sebagainya. Tapi kalau kebetulan nak kata ada ujian kena, maka benda ni sangat berguna untuk anda. Jadi macam ni lah, saya fikir senang macam ni je. Keluarkan duit lebih sikit untuk beli satu kamera, orang kata apa, dashcam yang elok ni yang boleh rekod tiga bahagian untuk menjimatkan anda kalau dilanda musibah nanti. Ha, itu saja. Kalau tak pakai, tak apa, alhamdulillah. Tapi kalau kebetulan kena pakai, lebih baik ada daripada tak ada. Okey, kita pun dah sampai kepada penghujung episod kali ni. Jadi kalau episod ni membantu anda, maka janganlah lupa untuk nak like video ni dan juga subscribe kepada channel Pendakwah Teknologi ni kalau anda belum subscribe lagi. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam episod yang seterusnya. Apapun saya ucapkan terima kasih kerana menonton. Nanti kalau polis kata saya dah boleh tunjuk footage tu, saya akan tunjuk kepada anda lah. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.